Kejap. Okey, cikgu buat revision dulu sikit. Okey, tajuk nutrisi ni adalah tajuk yang berkaitan dengan pemakanan kita. So, mula-mula sekali iaitu kita belajar tentang kelas makanan. Ada 7 kelas makanan, karbohidrat, protein, lemak, kelas makanan kita. Okey, yang pertama karbohidrat, protein, lemak, pelawas, vitamin, mineral dan air. Okay, karbohidrat dia bekalkan tenaga. Lepas tu, apa lagi? Protein dia bina sel-sel tisu badan yang baru. Terusnya lemak dia dapat bantu untuk kita jaga apa daripada badan kita. Okey, seterusnya ialah pelawas. Ha. Pelawas ni dia bantu untuk kita elakkan diri kita daripada mengalami sembelit sebab dia membantu makanan ataupun apa tu makanan telah dicernakan tu untuk bergerak dalam kita punya usus. Okey, selain itu adalah vitamin. Vitamin ni adalah unsur yang organik tapi kita perlukan dalam kuantiti sikit saja untuk kita nak kekalkan kesihatan kita. Ha. Okey, vitamin ada banyak A, B, C, D, E, K. Okey, vitamin ni kita boleh bahagi kepada dua kumpulan iaitu vitamin yang larut air dan vitamin yang larut lemak. Okey, vitamin A dulu. Vitamin A untuk jaga kulit, penglihatan kita. Vitamin B untuk melihara sisa saraf. Vitamin C untuk elak kita daripada jangkitan penyakit, jaga gusi dan mulut kita. Vitamin D untuk nak kuatkan tulang dan gigi. Vitamin E untuk memelihara sistem pembiakan. Vitamin K pula nak bantu untuk proses pembekuan darah. Walaupun semua yang cikgu sebut itu kita anggap macam benda tu tak ada apa, tapi sebenarnya vitamin ni walaupun kita perlukan dalam unsur nilai yang sikit tapi masih sangat perlu supaya hidup kita ni jadi lebih sempurna. Manakala mineral pula kita perlukan dalam jumlah yang sedikit juga. Mineral ada banyak, kalsium, natrium, besi, iodin, fosforus, kalium. Okay. Kalsium ni untuk tulang dan gigi, untuk pembekuan darah. Natrium untuk fungsi sistem saraf. Besi membina hemoglobin dalam sel darah merah. Iodin untuk merangsang fungsi kelenjar tiroid. Fosforus untuk kuatkan tulang dan gigi. Kalium untuk melihara sistem otot dan saraf. Air. Ha, kenapa air perlu? Sebab dia adalah medium pengangkutan nitrogen serta mengangkut hasil pembuahan keluar dari sel badan. Okey, apa yang cikgu tunjuk ni semua adalah ulang kaji sahaja untuk pelajaran 3 minggu lepas. Okey, untuk ujian makanan sebenarnya ada 4 ujian yang cikgu tak pernah sentuh lagi dengan awak. Yang pertama ialah ujian. Yang pertama ialah ujian iodin. Ujian iodin ni digunakan untuk menguji kehadiran kanji. InsyaAllah sekiranya kita ada peluang bila naik sekolah nanti, cikgu akan buat eksperimen dengan awak untuk nak tunjuk bagaimana kanji dalam makanan kita tu, dalam nasi kita tu ada. So kita nak confirm dia ada kanji ke tak, kita letak iodin dia akan tukar jadi biru. Kemudian ada lagi ujian lain iaitu ujian Benedict, ujian Milan, ujian alkohol. Okay? Ujian Benedict ni digunakan untuk menguji kehadiran glukosa, manakala ujian Milan pula untuk menguji kehadiran protein. So maksudnya katakan kita makan telur, kita nak tengok betul ke dalam tu ada protein. So kita akan masukkan cecair Milan untuk nak tengok sama ada protein atau tidak. Okay, begitu juga dengan kehadiran glukosa. Sekiranya ada glukosa, ha, kita akan tengok dia akan berubah warna nanti. Uji alkohol, emosi pula untuk menguji kehadiran lemak. Okay, ini adalah ujian-ujian dia. Kalau kita letak iodin nanti, kalau dia ada kanji dia akan tukar jadi biru. Manakala untuk Benedict pula, kalau kita letak cecair tersebut dalam benda yang ada glukosa, contohnya kita letak air gula ke ataupun benda-benda yang ada glukosa, dia akan berubah menjadi merah bata. Okey, seterusnya untuk Milan. Milan ni adalah nama cecair tau. Dia adalah penguji. Kita letak dia dalam telur. Contohnya telur putih kan. Albumin tu telur putih. Telur putih tu nanti akan berubah jadi warna merah bata. Sebab ini menunjukkan yang dia ada protein. So albumin ni adalah telur putih. Okey, ujian alkohol pula untuk menguji sama ada cecair kita tu memang ada minyak atau tidak. So kalau ada minyak nanti dia akan jadi emulsi putih keruh. Di empat-empat ujian ni nanti akan kita buat dalam makmal kita bila naik sekolah nanti. Yang tajuk seterusnya adalah kepentingan gizi seimbang. Yang ni pun dah belajar dah. Cikgu ulang sikit. Okay, kenapa penting yang kita belajar daripada vitamin,
kelas-kelas makanan yang tujuh tu, lepas tu mineral, air, pelawas, kenapa penting eh? Sebenarnya dia bergantung pada piramid makanan tau, banyak mana kita nak ambil. Yang paling atas sekali tu maksudnya kita perlukan paling sikit. Jadi kalau nak makan, makan sikit je. Apa benda yang kita nak kena makan sikit? Lemak, minyak, gula, garam. Okay, kalau awak makan banyak, nanti badan awak sakit. Okay, kita gemuk eh. Sakit. So yang kedua tu kita kena kurangkan, lebihkan sikit daripada lemak, minyak apa tu. Kita makan makanan yang susu dan produk tenusu. So kebanyakan protein ada kat kumpulan ni lah. Okay, kebanyakan protein ada kat kumpulan ni. Kat atas itu kumpulan ni adalah kumpulan lemak. Okay, so contoh dia ikan, ayam, daging, kacang, awak boleh makan lebih sikit daripada lemak. Tapi tapi yang paling banyak kita akan makan nanti yang bahagian bawah ni eh, iaitu karbohidrat. Okay, nombor dua banyak ialah pelawas. Sebab dalam pelawas ni, ataupun kita kata buah-buahan ataupun sayur-sayuran eh, dia ada banyak vitamin. Okay, dia ada banyak vitamin dan dia juga ada pelawas. Sangat bagus untuk nak bantu untuk kita punya kesihatan kita maintain jadi elok. Okay, faktor-faktor yang mengaruhi keperluan kalori. Kalori ni maksudnya banyak mana nilai tenaga yang kita perlukan, bergantung kepada apa. Contoh macam hari tu awak duduk tidur je kat rumah. Perlu kalau awak makan nasi sampai tujuh pinggan? Tak perlu kan? So bila tak perlu, bila yang kita perlu? Kadang-kadang badan kita sendiri dah bagi isyarat dah bila kita perlu. Contohnya hari yang awak bersukan banyak, awak cycling, awak main sekolah, awak banyak berfikir, awak banyak berbincang, jadi awak perlukan banyak tenaga. Setakat sekarang ada masalah tak? Ada siapa-siapa nak tanya soalan? Okey ke? Cikgu nak pergi lagi? Respons tak seorang? Kalau okey angkat tangan. Ada raise hand kat bawah tu kan? Cuba raise hand. Boleh okay, ya? Thank you Puhan, Nurdia, Patricia, Sarah. Okey. Sekarang ni cikgu nak sambung lagi, apakah faktor-faktor lain yang menyebabkan kita perlukan banyak tenaga? Okay. Oh nampak cikgu punya screen, cikgu lupa. Okey, faktor yang pertama kita tengok. Faktor yang pertama adalah saiz badan. Kalau awak badan kurus, kakak awak badan dia besar, dia perlukan lebih banyak makanan daripada awak. Okey, umur, awak umur 5 tahun, sorry awak umur 14 tahun. Kakak awak umur 20 tahun, dia perlukan lagi banyak makanan. Ataupun kalau bila dah makin tua, dia akan kurang balik makanan. So bergantung kepada aktiviti kita lah. Maksudnya kalau kanak-kanak ni sampai ke dewasa memang perlukan banyak makanan. Bila dewasa sampai ke orang tua, dia kurang balik, kurang balik. Okay, pekerjaan, pekerjaan yang teruk seperti buruh, pemandu lori, memerlukan makanan yang banyak. Dia perlukan makanan yang banyak tenaga. Manakala jantina pula, kalau lelaki dengan perempuan, lelaki memerlukan makanan lebih banyak. So kalau perempuan makan 2 bungkus nasi lemak, maybe lelaki perlu makan 3 bungkus. Dan keadaan kesihatan, kadang-kadang kita rasa macam kita perlu makan tu. Macam awak demam, awak rasa masa awak tengah demam, awak tak mau makan. Memang kita tak perlu makan. Mak kita bagi makanan pun, dia bagi kat kita bubur pun kita makan 3-4 sudu saja. Lepas tu kita tak makan. Sebab pada waktu tu Allah dah bagi jadi dekat kita, kita punya sistem pencernaan perlu direhatkan sebentar sebab dia nak fokuskan kepada kesihatan kita yang lain. Maybe kita punya badan kita tu diserang oleh virus ke apa ke. So mungkin bila kita makan banyak menyebabkan virus tadi tu tak mati. Kita mungkin kita perlu cut off dia punya gula, barulah kita punya badan akan sihat balik. Lepas kita baik demam yang 2 hari tu, hari yang kita baik demam tu dandan nak makan macam-macam. Mak nak gajah kodok, mak nak makan nasi ayam, mak nak makan burger. Sebab kadang-kadang keadaan kesihatan kita juga mempengaruhi kita punya keperluan kalori. Dan yang terakhir adalah iklim. Kalau awak duduk di tempat yang sangat sejuk seperti Kutub Utara ataupun negara-negara yang ada salji, mungkin kita perlukan makanan yang lebih banyak daripada orang yang berada di tempat panas seperti kita. Sebab apa? Sebab mereka memerlukan lemak yang banyak untuk disimpan di bawah kulit supaya badan mereka jadi panas. Ni yang cikgu bagi contoh saya badan tadi eh. Awak badan kecil perlukan sedikit saja. Macam orang tua perlukan makanan yang sikit eh. Tok awak makan nasi sepinggan, setengah pinggan pun cukup dah, awak kena makan banyak. Okay, umur yang seperti awak, remaja, kanak-kanak memerlukan tenaga yang sangat banyak. So bila tenaga sangat banyak awak perlukan, jadi awak kena makan makanan yang berkarbohidrat banyak. Ni cikgu tak kisahlah sebenarnya kalau macam anak cikgu kadang-kadang makan 2 pinggan, 3 pinggan. Sebab mereka memang akan guna tenaga tersebut. Tapi peliklah kalau cikgu yang makan 5 pinggan.
Cikgu dah lah bukan nak berlari, nak berlompat, nak bicycle pun tiba-tiba makan 5 pinggan, nanti badan cikgu akan naik. Okey, so macam pekerjaan. Nampak pekerjaan yang bawah ni lebih teruk lah, habis tenaga banyak, berpeluh-peluh, berjalan sana berjalan sini, berbanding dengan orang yang bekerja dalam office, tak perlulah makan banyak macam orang pergi buat bendang tu. Jadi bila kita buat pekerjaan yang terlalu banyak, seperti buruh, kita perlukan tenaga yang banyak. Ni iklim, tempat yang sejuk, perlu makan yang lebih banyak. Sebab apa? Sebab dia nak pastikan ada banyak haba dalam badan dia. Pasal tak? Lepas kita makan, selalunya badan kita akan rasa lebih panas. Kan? So kenapa badan kita lebih panas? Sebab kita dapat banyak tenaga. Jadi kalau awak duduk kat tempat sejuk, awak nak panaskan badan, memang kena makan. Jangan buat diet-diet, tak payah diet kat sana. Okay, ni keadaan kesihatan. Orang yang sakit memerlukan tenaga yang lebih. Tenaga yang lebih ni maksudnya maksud cikgu tadi, makanan yang banyak. Kita makan masa kita tengah sakit, kita tak mau makan kan? Masa dia dah baik sakit tu, dia akan makan lebih banyak sebab dia perlukan makanan berkhasiat nak cover balik kehilangan dia. Kehilangan makanan yang tadi tu. Okay, jantina lelaki memerlukan lebih banyak tenaga. Sebab selalunya orang lelaki ni memang dia kuat, dia boleh buat kerja lagi banyak. Orang perempuan dia boleh angkat gatal contoh, dia angkat kerusi 4. Orang lelaki kadang boleh angkat kerusi sampai 6. Lepas tu mak dia suruh angkat beras 10 kilo, orang perempuan kena angkat 2 orang satu pack beras tu. Orang lelaki seorang-seorang dia boleh angkat dah. Jadi orang lelaki jangan tunjuk lembek lah. Saya tak larat cikgu. Tu bukan lelaki lah tu. Tukar nama lain. Nur apa-apa. Okey, nilai kalori makanan. Apa dia nilai kalori makanan? Okey, nilai kalori makanan ialah jumlah tenaga yang dibebaskan apabila 1 gram makanan dibakar dengan lengkap di dalam badan. Maksudnya kita nak tengok banyak mana tenaga yang terhasil dalam makanan yang kita bakar tu. Dia dah tolong kira, kita tak payahlah bakar makanan kita, buat balik burger pergi bakar nak buat apa. Ini digunakan, nilai ni telah dikira oleh saintis, mereka dah kirakan dalam makmal untuk kita. So jumlah tenaga ni kita ukur dia dalam joule, okay, joule ataupun kalori, dua-dua boleh. Kalori boleh, joule pun boleh. Kalau dalam sains, selalunya kita guna joule, okay. Untuk orang yang pemakanan, okay, untuk saintis-saintis ataupun dietitian ke, mereka banyak guna kalori. So satu kalori adalah bersamaan dengan 4.2 joule. Jadi kalau kita makan 100 kalori iaitu, okay, maksudnya kita dah makan sebanyak 4200 joule. Jadi karbohidrat pula adalah, karbohidrat sebanyak 17 kilojoule adalah bersamaan dengan 4 kilo kilokalori. Okay, tengok banyak mana awak makan. Lemak 37 sama dengan 9 kilokalori. Okay, tu kilo . Protein 17 kilojoule sama dengan 4 kilokalori. Apa maksudnya? Kat sini dia nak habak, kalau dalam karbohidrat ada 17 kilojoule, dia adalah bersamaan dengan 4 kilokalori. Lemak pula 37 kilojoule, okay, ada 9 saja kalori. Protein ada 17 bersamaan dengan 4 kilokalori. Ini menunjukkan kalau awak makan banyak lemak pun tapi tenaga yang dibagi tu 9. Itulah samalah. 17 dengan 4. 34 dengan 8 sebenarnya. Okey, sama-sama. Sama-sama. Kenapa dia buat macam tu pun tak tahu. Ini adalah contoh anggaran makanan. Okay. Let's say lah, hari tu awak makan nasi ayam. Nasi ayam awak makan sebanyak 1 pinggan. Nilai kalori dia lebih kurang 410 kilokalori. Okey. Kalau nak bagi dia jadi joule, awak kena darab dengan 4.2 lah. So kita kira dalam kalori. K tu maksudnya kilo . Kalori tu, CAL tu kalori bahasa Inggeris dia . So kilo kalori. Kilo kalori ni adalah darab dengan 1000. So kalau 4100, kalau kita nak kira dalam kalori, kita kena tambah 4, 3 lagi kosong . So maksudnya kalau kita nak kata 410 kilokalori, sebenarnya nilai dia adalah 410 kalori. Okay, 410,000 kalori. Banyak kan nak sebut. So sebut je 410 kcal, kalori. So kalau 100 maksudnya 100,000 kalori. Macam tu lah. So kalau kek coklat awak makan sepotong saja, sepotong kecil tu dah ada 100 kalori, kilokalori. Bayangkan kalau awak makan berpotong-potong sampai 4-5 potong. Kalau awak makan 4 potong
kek coklat adalah bersamaan dengan awak makan satu pinggan nasi ayam. Jadi awak tak bolehlah makan kek lepas makan nasi. Maksudnya macam awak dah makan nasi berpinggan-pinggan. So kita kena kurangkan eh. Kalau awak boleh nampak, ada nampak kek coklat, kongsilah. Tak payahlah makan seorang-seorang. Beli sepotong, bahagi dua macam tu. Kalau kita makan tembikai, tembikai walaupun kita nampak dia berat, iaitu 520 gram. Awak tengok dia berat eh. Tapi kalori dia hanyalah 160. So orang yang nak berdiet tapi nak makan juga makanan, awak boleh makan buah-buahan supaya kita dapat kurangkan nilai kalori dalam badan kita. Okay? Jus oren, kita nampak macam air kan? Tapi masih ada kalori. Sebab apa? Sebab dalam jus oren ni actually ada gula. Bila ada gula, maksudnya ada tenaga tambahan di situ. Jadi bila ada tenaga tambahan, awak tak boleh minum banyak air gula. Jadi orang yang nak berdiet, sepatutnya dia kena makan, kalau makan nasi ayam, dia lesskan dia punya lemak ataupun goreng. Kek coklat tak payah makan. Tembikai boleh makan banyak-banyak. Jus oren tak perlu. Kita ganti dengan air suam sebab dia less kalori lah ataupun kosong. Tak ada langsung kalori. Jadi awak boleh minum air kosong banyak pun tak ada masalah. Okay. Kenapa kita tak boleh makan makanan yang terlalu banyak kalori? If awak guna semua, never mind. Tapi kalau awak ni orang yang suka duduk diam, tak aktif, kalori yang kita ada tu, tenaga yang kita ada tu nanti dia akan simpan dalam badan dan dia akan convert kita punya tenaga ringkas yang dalam badan kita tu kepada dalam bentuk lemak. Jadi lemak nanti dia akan disimpan bawah kulit, di perut, di keliling organ. So lama-lama badan kita akan cabi. Kalau cabi comel tak apalah, kalau lama-lama makin besar, makin gemuk, dah tak segak lah. Okay, jadi kita kena cut kita punya kalori makanan dengan melihat kepada jenis-jenis makanan yang kita makan. Okay, so kalau sekali tu, dalam sekali awak makan tu ada nasi ayam, kek coklat, temikai tu, semua makanan awak tadi tu sebenarnya nilai dia adalah RM490,000 lah. Sebab yang ni kilo maksudnya dia ada RM1,000, darat dengan RM1,000. Bayangkan banyak mana. Ya, kena lah guna tenaga tu betul-betul. Janganlah lepas makan, takut tidur. Okay? Cikgu pergi ke sistem pencernaan. Yang ni pun dah belajar dah. Cikgu just nak buat revision lah. Kenapa cikgu mengajak laju sikit? Sebab nanti 15 hari bulan sampai 1 bulan April, cikgu tak akan ambil kelas awak dah sebab cikgu perlu maki paper. Jadi pada waktu tu, awak kena buat latihan dan masuk kelas yang cikgu ganti. Ya. Cikgu awak akan ganti lah nanti. Cikgu tak tahu cikgu apa akan ganti. Tapi bila cikgu dah mengajak ni, at least bila dia bagi latihan ke apa ke, awak sekurang-kurangnya dah belajar benda ni, dah awak boleh buat rujukan lah. Okey, pencernaan ada fizikal dan kimia. Lepas tu bila masuk mulut tu fizikal lah, kita boleh gigit sendiri ya. Bila dia masuk dalam perut, dia berjalan, untuk dia buat pencernaan tu kita panggil dia kimia. So dia mula daripada mulut, masuk ke esophagus. Apa ni esophagus? Esophagus ni yang tengah ni. Ni esophagus lah. Dia masuk dalam esophagus, lepas tu dia pergi ke mana? Dia akan pergi ke perut. Okey, sini. Perut. Lepas tu dia lalu dekat dia denam. Usus kecil, nak meningkat lingkap panjang-panjang ni. Kat sini dia akan tercerna semua, dia akan serap. Kemudian dia akan masuk ke usus besar. Usus besar ni dia akan serap air. Last sekali dia akan simpan hasil tu semua dekat rektum. Bila rektum dah besar, kita akan mula rasa sakit perut lah. Rasa macam nak ter. Macam tu. Nak ter apa tak tahulah, sakit perut kan. Lepas tu simpan kat rektum dan dia akan dikeluarkan melalui dubur lah. Ni adalah kita punya usus lah. So mula-mula mulut pun dah ada dah kita punya enzyme. Okay, cikgu akan pergi laju sebab kita dah belajar tajuk ni pada pelajaran lepas. Okay, sekarang cikgu akan masuk tajuk hari ni, iaitu 3.4 proses penyerapan dan pengangkutan hasil pencernaan serta penyetinjaan. Okay. Daripada yang cikgu ulang daripada 3.1 sampai 3.3, sebenarnya makanan kita ni last sekali nanti akan diserap. Maksud dia, bila contohlah mak awak buat balik ayam sekok, awak basuh, okay, lepas basuh kita letak pack dalam bekas, lepas tu kita kena simpan dalam peti ais, okay. Bila kita simpan dalam peti ais, bila kita nak guna? Bila kita nak guna? Ada orang bila mak dia buat balik ayam 3 ekor, lepas ramai,
tiga-tiga ekor tu habis. Tapi ada orang, bila mak dia beli ayam tiga ekor, keluarga dia ada dua orang saja, of course, ayam yang dua ekor setengah lagi tu, dia akan simpan dalam peti sejuk. So, bila kita simpan dalam peti sejuk, ada waktu kita nak guna, kita kena ambil dengan mudah. Okay, kita kena ambil dengan mudah. Jadi, sama juga dengan kes pencernaan makanan. Kalaulah hari itu kita makan kek, kita makan nasi ayam, tapi kita tak gunakan tenaga tu sepenuhnya, hari itu kita tidur. Jadi, apa yang berlaku ialah tenaga yang kita simpan, tenaga yang kita tak guna tadi tu akan disimpan. So, kalau dia baru disimpan, dia akan sekadar, orang kata apa? Tak sempat jadi lemak tepuh lah. tak sempat nak, ni kan, esok kita dah guna dah tak apa. Dia masa kalau setiap hari makan banyak, simpan, simpan, simpan. Dia akan jadi macam kita simpan barang dalam peti sejuk dekat tempat beku. Susah tak kita nak ambil? Susah kan? So, bila kita susah nak ambil, kita pun keluar rumah beli lagi ayam baru. Basuh-basuh dua, tiga ketui guna yang lain masuk balik peti ais. Lama-lama jadi apa dekat peti ais kita? Ya, peti ais kita akan jadi terlampau besar sampai kita tak boleh tutup lah. Jadi pada waktu tu, apa yang jadi? Jadi macam badan kita lah. Jadi macam banyak lemak semua tu. Jadi jom kita belajar hari ni bagaimana makanan ni diproses dan bagaimana sebenarnya hasil pencernaan ni akan digunakan. Okey? Jom kita tengok. Cuba awak bayangkan selai kentuala. Okey, selai kentuala apa? Kentuala mandi awak tu. Cuba tengok atas dia tu. Atas dia tu dia ada bulu-bulu benang tau. Dia ada benang-benang macam ni. So benang-benang tu sebenarnya adalah contoh bagi permukaan kita punya bilis. Apa dia bilis? Bilis ni adalah tempat dalam usus kecil kita. Usus kecil yang mana Jadi kita tengok balik gambar usus kecil. Usus kecil yang ni. Usus kecil yang terbelit banyak tu. Usus kecil saja kita dah mahu elok sikit. Yang merah-merah buat nampak merah ni nanti kan. Usus kecil ni sebenarnya dalam dia tu ada macam jari-jari tu. Tapi jari tu sangat kecil, nampak macam dengan kentuala. Macam kentuala punya benang. Nampak macam kentuala punya benang, sebenarnya unjuran ni dia akan meningkatkan luas permukaan. Lagi banyak benang dekat situ, maksudnya lagi banyak dia akan serap makanan tercerna. Okey? Macam kita punya kentuala lah, kalau kentuala kita tu bukan kentuala yang ada benang. Awak pakai kain licin macam dengan baju kurung mak awak tu, banyak ke ayam dia boleh serap? Tak boleh kan? So kalau awak mandi, lepas awak mandi awak lap dengan baju kurung sekolah kita tu, ayam daripada badan kita tak kering. Jadi kita kena guna tuala. Sebab tuala ni dia akan menyerap lebih banyak air. Sama juga dengan badan kita. Dalam kita punya usus kecil ada bilis. Bilis ni nanti dia akan serap makanan tercerna. Makanan tercerna ni dia dah cerna dah daripada start daripada mulut, perut, usus kecil semua tu dia dah cerna kan. Jadi bila cerna maksudnya dia duduk dalam keadaan paling kecil. Awak makan nasi dah tak ada nasi dah. Dia dah jadi amylase. Dia dah, awak makan ikan dah jadi asid amino. Okay. So kat situ nanti dia akan serap makanan. Okay, jom kita tengok. Start daripada makanan tercerna yang kita dah makan tadi dah jadi asid amino, jadi glukosa. Okay, nasi dah jadi glukosa. So nanti makanan tu akan diserap ke dalam bilis, dibawa ke sel-sel badan. Okay. Masa makanan tercerna, dia akan jadi, kalau makanan tu nasi, dia akan jadi glukosa. Kalau awak makan ikan, nanti dia jadi asid amino. Maksudnya, kalau kita makan benda yang ada karbohidrat, seperti nasi ke, dia akan pecah-pecahkan jadi kecil-kecil-kecil-kecil, nama baru dia adalah glukosa. Dia dah tak jadi nasi lah. Kalau dia nasi, macam mana nak masuk dalam darah kita? Tak boleh kan? So dia kena jadi sangat kecil iaitu glukosa. Manakala kalau kita makan ikan iaitu protein, ikan mana boleh masuk dalam darah kita, dia besar. Awak gigit-gigit ikan masih ada hablul kecil-kecil tu masuk dalam mulut kita. Jadi ikan tu, protein tu perlu dipecah-pecahkan, perlu di sampailah dia jadi asid amino. So kalau asid amino maksudnya dia sangat-sangat kecil. Baru dia boleh masuk dalam darah kita. Dan kalau kita makan makanan yang berlemak macam cheese, kita makan nasi goreng, dalam tu kan ada minyak kan.
So semua minyak-minyak tadi tu akan berubah menjadi asid lemak dan glycerol. Okay. So glycerol dengan asid lemak ni adalah kumpulan yang kecil lah dan boleh masuk dalam darah kita. Okay, bila dia ni kecil, maka dia boleh masuk dalam bilis. Bilis ni duduk dekat dinding usus kecil lah. Dia sekat. Ada kalau katakan protein masih ada dekat situ, dia sekat, dia tak bagi masuk. Okay, bila dia bawa ke sel-sel badan, maksudnya proses asimilasi berlaku. Nanti kita tengok apa dia. Inilah bentuk bilis pada dinding usus kecil. Nampak macam jari awak. Cuba letak jari awak. Awak nampak macam jari-jari tau. Setiap jari-jari tu ada permukaan darah. Ada permukaan usus kecil berlipat-lipat lagi. Maksudnya dekat setiap satu ni, kita nampak ada macam tu kan. Tapi sebenarnya dia ada. Jadi setiap satu dalam jari-jari tu ada lagi jari-jari kecil pula. Jadi kat permukaan tu lagi banyaklah tempat dia akan serap. So permukaan usus ni berlipat-lipat untuk menambah luas permukaan dan meningkatkan kadar penyerapan hasil pencernaan. Inilah berlipat-lipat macam ni. Okay, dia tak smooth sebenarnya. Dinding bilis ni sangat nipis. Sangat nipis. Iaitu setepas satu sel saja untuk meningkatkan kadar penyerapan. Dia macam kalau kita guna penapis, penapis awak dekat dalam rumah awak tu, awak letak tuang air teh. Dia nipis macam tu lah. Maksud cikgu nipis lah, bukanlah macam dengan periuk lah. Macam penapis. Dan penapis yang halus tu dia hanya benarkan benda kecil saja boleh lalu. Mak awak tapis santan, dia akan keluar air santan saja. Dia tak keluar lah dia punya kelapa tu. So salur darah di usus kecil berfungsi untuk mengangkut nutrien ke seluruh bahagian badan. Okey, jom kita tengok proses penyerapan hasil pencernaan. Okey, cikgu nak Kuhan baca? Kuhan? Hasil pencernaan iaitu glukosa, asid amino serta asid lemak dan gliserol diserap ke dalam stratovilus yang terdapat pada dinding usus kecil. Okey, thank you Kuhan. Okey, sambung Zahra. Villus merupakan unjuran-unjuran halus yang dapat meningkatkan luas permukaan untuk proses penyerapan makanan tercerna. Okey, makanan tercerna tu apa dia? Ni dia makanan tercerna. Glukosa, okey. Glukosa. Glukosa ni mai daripada mana? Mai daripada nasi, mai daripada karbohidrat. Lagi asid amino. Mai daripada mana? Mai daripada ikan. Okey, mai daripada protein, mai daripada daging. Okey, asid lemak. Asid lemak ni main pada mana? Minyak. Awak makan apa tu? Lemak daging. So dia akan jadi asid lemak dan glycerol. Okey, dia akan diserap dalam bilis yang merupakan unjuran-unjuran halus yang dapat meningkatkan luas permukaan. Yang cikgu sebut tadi telah macam jari tadi. Ini dia. Bilis pada usus kecil Pada usus kecil. Okey, ada tiga sifat villus pada usus kecil yang sangat membantu dia untuk menyerap hasil pencernaan dengan baik. Okey, baca tu Sarah Dilia. Yang pertama kaya. Sarah? Ya. Okey, Sarah baca. Yang pertama apakah dia punya kelebihan villus Villus yang jadi baik. Kaya dengan salur darah untuk memudahkan proses pengangkutan nutrien ke seluruh badan. Okey, terima kasih Sarah. Okey, maknanya dekat bilis kita ni ada banyak saluran darah. Jadi bila ada banyak saluran darah, mudahlah dia nak angkut nutrien seperti asid amino, glukosa, gliserol tadi tu ke seluruh badan. Okey, Vanisha sambung. Yang kedua. Permukaan dinding dalam usus kecil berlipat-lipat untuk menambahkan luas permukaan dalam peningkatan kadar penyerapan. Ya, rupanya bila dia berlipat-lipat lagi banyak dia boleh serap lah. Lagi banyak dia boleh serap. Ni permukaan dia berlipat-lipat macam tu. Okey, yang ketiga baca tu, cikgu tak sebut nama siapa lagi. Devendran. Devendran. Cikgu Devendran dah left meeting. Oh yes. Kor.
Kohan. Siapa tadi? Nadira. Nombor tiga, cikgu. Ya, nombor tiga, Nadira. Dinding yang sangat nipis dapat meningkatkan kadar penyerapan. Itulah sebab wireless ni sangat pentinglah untuk kita. Okay, thank you, Nadira. Sebab dia sangat nipis, sebab dia berlipat-lipat dan dia kaya dengan salur darah. Okay, jom kita tengok bagaimana makanan ni dia diserap pada wireless. Penyerapan makanan tercerna adalah usus kecil. Kita ada dua kawasan. Atas ni, kawasan yang, mana? Okay, kawasan atas sekali bahagian luar ni kita panggil dia dinding bilus. Okay, yang nampak macam jari tu kita panggil dia dinding bilus. Okay, bahagian dalam ada kapilari darah dan tengah-tengah kapilari darah tu ada laktil. Okay, laktil ni kerja dia apa? Kapilari darah ni kerja dia apa? Dinding usus ni bagi masuk semua tiga-tiga tu asid amino apa semua tu kan? Tapi kapilari darah ni hanya akan menyerap asid amino dan glukosa. Okey. Tapi laktil dia akan menyerap gliserol dan asid lemak. Okey, ni dia. Contohlah ni nasi kita makan tu dah tak jadi nasi dah, dah jadi glukosa. So ni glukosa ada tiga-tiga lah ni. Okay, glukosa, asid amino, gliserol. Semua ni boleh masuk tiga-tiga ni. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Tiga-tiga ni semua boleh masuk sebab dia kecil. Dia punya permukaan luar ni, dia memilih tau. Benda yang kecil saja dia bagi masuk. Tapi kalau ada makanan tu lebih besar, contohnya katakan kanji protein, tiba-tiba ada dekat sini. Dia tak boleh masuk, dia kena sekat sebab dia hanya benarkan masuk yang kecil saja, okey? Bila dia masuk, dia nak pilih pula. Dia nak pergi ke laktil ke, dia nak pergi ke kapilari darah. So hanya L lah, awak ingat perkataan laktil, laktil tu L. L tu dia ambil benda yang mild daripada lemak. Senang ingat. L dia ambil benda yang mild daripada lemak. Apa dia yang mild daripada lemak? Asid lemak dan glycerol, okey. Tapi lari darah pula yang lain lah dia akan ambil. Okey, macam tu. Ni adalah eksperimen yang akan kita buat nanti, bagaimana penyerapan dalam bilus. Okey, habislah. Macam tu je lah. Dan ni yang ni bahasa Inggeris lah, tapi tak apa, cikgu terang dalam bahasa Melayu lah kat awak. Tadi cikgu sebut, lepas dia masuk, dia akan pilih nak pergi ke kapilari darah ataupun laktil lah. Kapilari darah ni hanya benarkan asid amino dan glukosa. Okey. Kat tengah-tengah ni laktil. Laktil dia benarkan masuknya lemak. Okey. Lemak, asid lemak dan gliserol. Okey. Makanan yang telah diserap. Yang ni cikgu nak Zahra baca, Zahra. Asimilasi proses pengangkutan hasil pencernaan. Proses pengangkutan hasil pencernaan. Makanan yang telah dicerna dan diserap ke dalam bilus akan diangkut oleh darah ke sel-sel badan yang mengalami proses asimilasi. Asimilasi adalah proses pengagihan hasil akhir pencernaan bagi kegunaan sel-sel badan kita. So asimilasi ni apa dia? Asimilasi ialah pengagihan. Maksudnya kita tolong agih. Nanti dia akan hantarlah dekat mana yang memerlukan. Kalau asid amino tu contohnya awak luka, awak jatuh bicycle, dia akan hantar asid amino tu ke tempat awak luka tadi. Lutut awak yang sakit dia akan hantar dekat lutut kita yang luka tadi. Kalau awak perlukan banyak tenaga dekat otot, awak lari sana lari sini, so awak banyak guna tenaga dekat awak punya kaki, dia akan hantar dekat paha awak, kaki awak untuk awak buat kerja. Awak guna banyak tenaga dekat tangan, dia akan hantar banyak tenaga dekat tangan. Macam itulah. Dia bila tak ada tempat dia nak bagi, last dia akan simpan lah. Okay. So asimilasi ni adalah pengagihan. Okay.
Di proses mengangkutan hasil pencernaan kita, makanan yang telah dicerna dan diserap ke dalam ilus perlu sampai ke sel-sel badan. Di molekul yang telah diserap ke dalam ilus akan mengalami asimilasi. Okey, cikgu dah sebut tadi, Zahra Lana pun dah baca. Asimilasi ialah proses pengagihan hasil akhir. Okay? Maksudnya bila kita sebut pengagihan, dia mesti diberi ke sel-sel yang memerlukan dulu. Okey. Sambung baca tu Sarah, badan kita menggunakan hasil tu untuk apa? Bila dah masuk dalam bilas, kita dah agih-agihkan. So badan kita perlukan menggunakan hasil akhir tu untuk apa? Okey, baca ni ketiga-tiga ni, apa kegunaan dia? Sarah? Tiga-tiga ni ya, Ego? Ya, glukosa digunakan. Glukosa digunakan untuk menghasilkan tenaga dalam proses respirasi. Okey. Asid amino digunakan untuk membentuk komponen sel. Asid lemak dan gliserol bergabung untuk membentuk lemak yang berfungsi sebagai penebat haba dan pelindung organ dalaman. Terima kasih. So yang pertama ni kita nak hasilkan tenaga. Nah, glukosa ni memang paling penting sekali untuk hasilkan tenaga. So bila kita hasilkan tenaga, dia tu kita kata guna dalam proses respirasi lah. Awak nak bernafas, kita nak hasilkan tenaga. Okey, asid amino pula kita nak bentuk komponen sel. Awak nak makin tinggi, nak jadi sado, nak baiki sel rosak, semua perlu ke asid amino. Dan yang satu lagi ni asid lemak dan gliserol, jangan cakap lemak tak penting, masih penting, cuma kena ambil dalam jumlah sikit sebab kita nak bentuk lemak yang berfungsi sebagai penebat haba dan pelindung organ dalaman. Kalau kita terlampau kurus, organ dalaman kita ni tak ada lemak tau, keliling dia. Kita tak mau lemak dalam organ, kita nak lemak kat keliling supaya dia boleh jadi macam span lah, dia tolong serap hentakkan. Jadi orang yang badan dia sedikit sangat kurus bahaya sebab kalau jatuh ke apa ke organ dalaman dia terus sakit. Macam tu. Terus lebam. Okay, so kalau kita tengok ketiga-tiga ni, ketiga-tiga sistem ni sebenarnya saling berkait lah untuk memastikan molekul makanan kita boleh sampai ke sel-sel badan. Start dari sistem pencernaan di mana kita akan pecahkan partikel makanan yang besar supaya dan kompleks kepada molekul kecil supaya boleh diserap ke dalam bilas. Sistem peredaran darah. Okay, darah kita ni, jangan ingat nak buat oksigen saja tau. Sebenarnya darah kita juga akan angkut molekul kecil dan ringkas ke sel-sel badan. Dia akan bawa nutrien-nutrien seperti asid amino, gliserol, glukosa ke tempat-tempat diperlukan. Okay, dan last sekali asimilasi iaitu pengagihan sebenarnya untuk membentuk sel-sel baru, respirasi dan kawalan suhu badan. Kalau awak tak ada lemak dalam badan, suhu badan awak takut drop jatuh, jadi sangat sejuk, bahayalah. So penyerapan semula air dan penyertaan. So jadi apa dekat makanan-makanan yang tak dicerna? Awak makan jagung, awak makan jagung, awak gigit tak betul. Tengok-tengok awak dah keluar lah jagung tu. Tak ada nak ni ya. So ada makanan yang tak sempat dicerna seperti apa? Serat, sisa rembesan salur pencernaan, sel-sel mati dan air. Tu tak boleh dicernakan. Tapi sebenarnya semua benda ni, okay, macam serat apa semua ni, dia akan keluar. Dia akan bergerak ke usus besar kita. Usus besar adalah tempat di mana air dan garam mineral diserap semula. Maksudnya kalau kita minum air banyak ke apa ke, dia akan keluarkan balik lah. Jadi awak tak adalah berak keluar air lah. Kecuali awak sakit cirit birit. Cirit birit tu ada kuman tu tak boleh menyebabkan awak punya usus besar serap air. So kalau awak dalam keadaan sihat-sihat, tengok awak berak cirit tu, maksudnya something wrong lah. Maybe awak ada jangkitan kuman, awak kena check lah. And last sekali, bila makanan kita, kita dah tak panggil, bila dah bergerak ke rektum ni, dia dah jadi najis lah. Bila dia dah serap air, okay. Makanan yang tadi tu makanan, bila air semua dah keluar, dia dah jadi najis. Nanti dia akan bergerak ke rektum. Rektum adalah tempat di mana makanan ataupun najis tadi disimpan sebelum ia disingkirkan daripada badan. Jadi kat mana kedudukan rektum? Jom kita tengok. Ini adalah usus besar kita. Usus besar kita ni besar lah sebab dia nak gumpal makanan kita tu. Makanan yang sepatutnya lembut tadi tu akan jadi keras sebab kita punya air akan diserap.
So bila air diserap, lama-lama dia mengeras, dia akan ditolak, tolak, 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 tolak sampai ke rektum. Bila rektum ni membengkak, membengkak pula, dah penuh, dia akan memberi kita isyarat lah, perlu ke toilet. So bila kita perlu ke toilet nanti, dia akan keluar melalui dubur. Eh? Dan bila dia keluar melalui dubur, nama proses tu adalah penyah tinjaan. Ni, dah keluar lah. Ha, masa tu kita panggil najis lah, tak panggil makanan lah. Jangan panggil makanan pula kan. So nama proses dia adalah penyah tinjaan. Ha, bahasa kampung dia kita kata apa? Berak. Takkan nak bapak, cikgu saya nak berak. So masa exam jangan cakap berak. Eh? Jangan kata proses berak, cikgu tak bagi markah nanti. Kita kata proses dia penyah tinjaan. Okey, inilah bahagian rektum dan dubur. Eh? Dekat-dekat saja. Okey, kita masuk ke bahagian terakhir. Eh? Awak and Luke kat sini dah dapat jawapan lah. Kawan-kawan awak nanti masalah nanti baru cikgu bagi jawapan. So untuk latihan formatif 3.4, awak tolong salin. Lajah menunjukkan usia besar manusia, nyatakan X, eh? Apakah X dan fungsi dia. So X tadi kita baru sebut saja, namanya adalah rektum. Okey, rektum. Apa fungsi dia? Dia nak digunakan untuk menyimpan tinja, nak menyimpan tinja sementara sebelum disingkirkan. Ha, tak ada lepas-lepas kita makan, puas terkeluar terus tu dia. Pasal apa? Tak tahu, keluar sendiri. Dia tak keluar sendiri, kita ada, kita boleh tahan, kita ada syarat nak sakit ke tak sakit ke bengkak ke apa kan. Dia akan rasa, oh mula-mula perut tu sebab kat rektum kita tu dah mula banyak tempat simpanan tu. Jadi, dia sangat penting kan sebab kita kena simpan dulu tinja sementara sebelum disingkirkan. Ada orang dia suka macam rasa macam dah lama, 2-3 hari baru nak berak. Maksudnya, dia boleh kawal lah perasaan tu. Kenapa tak? Walaupun dia rasa macam nak membuang, tapi dia boleh simpan-simpan lagi sebab dia simpan dekat rektum lah. Okay? Sebenarnya, lagi lama awak tak buang, lagi bahaya tau. Sebab apa? Okay, dia cikgu cakap. Kalau awak rasa sakit perut, awak kena buang terus sebab rektum ni, dia simpan sikit ni je. So, yang lain-lain tu semua duduk kat sini. Lagi lama awak punya najis ada kat kawasan usus besar, lagi banyak air awak akan diserap. Lagi banyak air akan diserap, maknanya najis kita akan jadi semakin keras. Nanti awak sakit lah bila awak membuang nanti macam awak buang batu. Nanti dia akan lukakan awak punya kawasan dubur. Jadi ini bahayalah sebab takut menyebabkan jangkitan kuman pada bahagian bawah. Nanti tak pasal-pasal duk gatal lah, duk pedih lah apalah. Dah jadi sakit lain. Malu pula tu. Nak cerita ke orang malu, eh pasal apa duduk tak elok kan? Gatal bungkuk cikgu, takkan nak kata macam tu. Jadi kena jaga kita punya kesihatan sendiri. Bila ada rasa sakit perut je, pergi toilet, membuang. Jangan simpan-simpan seminggu sekali baru nak, tak boleh. B, apakah gerakan yang membantu pergerakan makanan tidak tercerna di sepanjang usus? Jadi bila dia bergerak, menggerakkan makanan daripada satu tempat ke tempat dalam usus kita, namanya adalah peristalsis. Ejaan dia panjang sikit lah. Peris, betul? Talsis. Okay. Apakah bahan yang diserap semula di usus besar? Cikgu kata tadi kalau najis tu duduk lagi lama dalam badan, air akan diserap. Eh? So yang diserap ialah air. Kushairi ni tak suka makan buah-buahan dan sayur-sayuran. So apa kesan dia kepada Kushairi? Dia akan jadi sembelit. So sembelit ni apa? Sembelit adalah kesukaran. Membuang air besar. Dah rasa dah. Aduh sakit perut. Cikgu rasa nak berak. Tapi saya duduk kat toilet tak keluar. Sebab apa? Sebab dia sembelit. Sebab apa? Sebab najis ni tak mahu bergerak pula. Dia tak mahu. Dia duduk setempat. Kita ni punya lah. Dia tak mahu turun. Dia tak mahu turun. Sebab tak cukup air ataupun tak cukup pelawas. Dan maksudnya selain daripada dia kena makan buah-buahan, sayur-sayuran, dia juga kena minum air yang mencukupi. Okay? Air yang banyak sikit lah. Okay, setakat tu saja untuk hari ni. Cikgu doakan awak semua yang duduk kelas cikgu ni akan berjaya. Okay? Kalau ada masalah ke apa-apa ke, awak boleh tanya cikgu dalam grup sampai pukul 11, sampai ke 12 nanti awak buat aja lah. So mula-mula sekali nanti buat nota, cikgu akan hantar gambar-gambar nota yang awak akan salin. Yang kedua awak akan buat latihan dan jawapan. Okay? Setakat tu saja. Bye-bye. Bye cikgu. Bye-bye. Bye. Bye. Okay, sama-sama. Oh, Dania ada ke? Siapa lagi yang cikgu tak tanda nama tulang abang dulu nak? Dania kelas mana? Zamrud. Dania kelas Zamrud. Mana nama Dania ni? Siapa lagi yang cikgu tak sebut nama tadi?
Okey, yang cikgu dah sebut nama tadi boleh left ha? Okey, okey. Okey. Dania mana Dania tadi? Dania kedai Zamrud. Dania nama penuh apa? Nur Ikhli Dania Kaisara. Nur. Kenapa tak ada nama Dania dalam kedai Zamrud? Bekok. Kamera tak bekok. Nur Ikhlil. Okey tak apa cikgu cari. Jumpa dah ya Allah. Okey Dania boleh left lah. Bye bye Dania. Bye.